dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu istiqamah dalam mengerjakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Dengan yang demikian, mudah-mudahan kita akan menjadi umat yang terbaik, unggul dan mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, matahari, bulan, siang dan malam merupakan sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan penciptaan alam semesta ini, alam yang begitu luas yang mengandungi berjuta-juta bintang, berjuta-juta galaksi dan yang mengandungi berjuta-juta makhluk. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang Maha mengetahui hikmah di sebalik semua penciptaan ini. Al-Quran mengajak kita untuk sentiasa berfikir dan memikirkan setiap ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan fenomena yang berlaku di sekeliling kita, bahawa semua yang Allah Subhanahu wa taala jadikan ini tidaklah dijadikan secara sia-sia. Ianya mempunyai nilai falsafahnya yang tersendiri. Nilai ini akan membawa kita bersaksi bahawa semuanya ini adalah ciptaan dan di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Permajaan ini akhirnya akan menzahirkan ketauhidan bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala yang layak disembah dan tiada sekutu baginya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 54. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy. Yughshil layla an-nahara yatlubuhu حصيصا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له خلق وأمر تبارك الله رب العالمين. Maksudnya, sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa, lalu ia bersemayam di atas arasy. Ia melindungi malam dan dengan siang, yang mengiringinya dengan deras, dan ia pula yang menciptakan matahari dan bulan serta bintang-bintang. Semuanya tunduk kepada perintahnya. Ingatlah, kepada Allah jugalah tertentu urusan menciptakan dan urusan pemerintahan. Maha suci Allah yang mencipta dan mentadbirkan sekalian alam. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, mari kita perhatikan bagaimana langit itu Allah angkat sebagai satu binaan yang kukuh dengan objek-objek langit terapung-apung dan tidak jauh, tidak jatuh berguguran. Perhatikan juga kepada matahari yang bersinar, memancarkan cahayanya untuk kita beroleh manfaat daripadanya. Bulan yang bercahaya setiap hari berubah dari satu bentuk kepada bentuk yang lain untuk kita mengetahui bilangan tahun dan waktu. Keadaan malam yang hadir untuk kita berehat dan mengabdikan diri kepada Allah SWT dengan penuh tawaduk, dan siang untuk kita bertebaran mencari rezeki kurniaan Allah di atas muka bumi ini. Semuanya ini sebagai kemudahan bagi manusia untuk menyusun dan mengatur kehidupan mereka di muka bumi ini. Sidang jemaah sekalian, matahari dan bulan merupakan dua objek yang dekat dengan kita. Kedua-duanya tetap berputar dan beredar mengikut sunnah yang Allah telah tetapkan. Padanya mengikut jalannya masing-masing. Begitu juga dengan objek-objek lain, planet, bintang, galaksi dan komet. Tetap terbit daripada timur dan terbenam di sebelah barat sehingga satu waktu yang Allah janjikan. Begitu juga hal sekeadaannya malam dan siang yang silih berganti. Tidaklah malam itu mendahului siang, melainkan telah Allah tetapkan jumlah bilangan jam bagi siang dan malam tersebut. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yasin ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wa lal-lailu sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Maksudnya, tidaklah mungkin bagi matahari mengejar bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarannya. Hadirin sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, dalam peredaran matahari dan bulan ini, Allah dengan kekuasaannya mentakdirkan kedua-duanya berhimpun dan bersatu lalu menjadi gerhana. Hari ini 29 Ramadan 1444 Hijrah bersamaan 20 April 2023, kita di Bumi Selangor ini berpeluang melihat gerhana matahari separuh. Fenomena gerhana matahari
fenomena gerhana matahari sebagai pada kali ini dapat disaksikan dalam tempoh 1 jam 42 minit bermula jam 11.05 pagi dan berakhir 12.47 tengah hari. Sebahagian jasad matahari akan dilindungi oleh jasad bulan. Begitulah tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung mengatur perjalanan dan pergerakan setiap makhluk di langit dan di bumi. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 117. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Badi'us samawati wal ardh wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Maksudnya, Allah jugalah yang menciptakan langit dan bumi dengan segala keindahannya, dan apabila ia berkehendak sesuatu, maka ia hanya berfirman kepadanya, jadilah engkau, lalu menjadilah ia. Justru itu Islam mengajarkan umatnya untuk melaksanakan salat sunat gerhana ketika berlakunya gerhana bulan atau matahari. Berdasarkan hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna syamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yahsifani li mawti ahadin wala li ayatihi fa idza ra'aytum dzalik fadhkurullah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu summa qala ya ummata Muhammad wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan la bakaitum katsiran. Mafhum. Sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua tanda daripada tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala. Tidak berlaku gerhana kedua-duanya disebabkan mati atau hidup seseorang. Apabila kamu melihat terjadi gerhana matahari atau bulan, maka hendaklah kamu berdoa kepada Allah, bertakbir, mendirikan salat dan bersedekah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai umat Muhammad, demi Allah, jikalau kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu sedikit ketawa dan banyak menangis. Riwayat Al-Bukhari. Fenomena gerhana matahari ini memberi peluang kepada kita untuk sama-sama meningkatkan amalan dalam dengan melakukan ibadah sunat, memperbanyakkan istighfar, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, bertasbih dan bertakbir, membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan infak fi sabilillah, membantu mereka yang memerlukan. Doalah ke langit melihat tanda-tanda kekuasaan Allah sambil tunduk ke bumi mengisahi hakikat diri sebagai hamba yang tiada daya dan kuasa melainkan Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini mimbar menyeru supaya umat Islam hendaklah sentiasa tunduk dan patuh melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala serta mempertingkatkan iman dengan memperbanyakkan amal soleh pada setiap masa. Kedua, umat Islam juga hendaklah meyakini bahawa segala fenomena alam yang berlaku, termasuk gerhana matahari, merupakan bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, umat Islam hendaklah menjauhi segala perbuatan, bentuk kepercayaan dan perkara khurafat, khususnya yang dikaitkan dengan fenomena gerhana. Dan yang terakhir, umat Islam hendaklah mengambil peluang meningkatkan amalan daripada peristiwa gerhana ini dengan memperbanyakkan takbir, tasbih dan tahmid serta melaksanakan apa yang disyariatkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Maksudnya, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk, dan semasa mereka berbaring dan mengiring, dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi sambil berkata, wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari azab api neraka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa hadid kafarat al-mubtada'in wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa tawassalu ilayka bi nabiyyika al-amin wa nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-'uzma an tahfadha bi 'ayni inayatika rabbaniyah wa bi haddi biqaidika sabadaniyah jalalatan wa ikan mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haji Ibni Almarhum Sultan Syarafuddin Abdul Aziz Shah Al-Haji. Allahumma a'inil auna wal hidayah wal taufiq was sihhata was salamata min liwali ahdi Selangor Tengku Amir Shah Ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haji fi 'ilmin wa salahin wa afiyatin limanika wa karamika ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihain lil muwazzafin wa ra'iyati wal bilad wa balligh maqasidahuma bi tariqil huda wa rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu 5 waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbahanan Wakaf Selangor dan menginfakkan harta kepada tabung infak jariah umat Islam Selangor dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah, kuatkanlah iman kami agar menjauhi perbuatan khianat serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab, dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab pemimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan umat. Allahumma ya dafil bala idfa 'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bil lutfika ya latif innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wazkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.